Hello guys, selamat kembali di channel RDN Master. Okay, jadi hari ni saya nak unboxing Beyblade guys. Kita nak unboxing Beyblade slash Valkyrie guys, ni. Slash Valkyrie guys. Okey, saya nak unboxing ni Beyblade. Saya nak bagi tahu kat korang kalau ini Beyblade Takara Tomy punya. Original guys. Original. Kalau korang beli fake, dia punya kotak tak macam ni. Kotak dia tak macam ni. Ni kecil, dia kecil. Kecil sampai segini. Kalau fake nya lagi besar sikit tu. Macam ni besar dia, macam ni lagi besar depan. Sebab dia dalam dia ada launcher kalau yang fake kan. Kalau yang original mana dia dapat launcher. Ini patutnya Valkyrie dia sebab dia tepi dia. Ada booster tulisan dia. Kalau booster maksudnya ada ni dia, dia punya Beyblade je. Ni belakang dia. Belakang dia ini dia punya layer. Layer dia slash Valkyrie Redsu. Dia ada chip Valkyrie, lepas tu dia ada besi Redsu dengan slash Valkyrie. Nak Beyblade dia macam ni kan. Saya ada satu lagi ni, saya punya yang fake. Ni fake guys. Yang fake je ni. Nampak? Fake punya layer macam ni. Lepas tu kalau orang tengok belakang dia, dah hilang dah merah ni. Merah punya disc ni. Disc merah blitz ni kan. Merah dah hilang tu. Cabut. Lepas tu besi dia ni yang untuk Redsu ni ni dah cabut. Sebelah sini hilang. Sebelah sini je dia. Lepas tu driver power dia ni. Ni driver power ke driver Achilles? Sebab. Boleh tu yang boleh tekan kan. Ni kalau beli original kan mesti boleh tekan ni. Lepas tu kalau original lah mesti ada macam ni. Stiker ni. Lepas tu bawah dia macam ni. Kalau fake nya bawah dia Beyblade je. Ni bawah. Bawah dia. Okay, ni tepi dia. Dia mesti macam blade dia tu. Macam shoo bush bush tu. Dia punya blade ada 1, 2, 3. 3 blade. Ni dia punya gambar depan. Yang ni attack type. Kalau attack dia macam ni gambar dia. Kalau yang ni saya burst finish. Saya dia boleh burst lah. Dia boleh hancur. Ni GT punya. Ni GT. GT. Ni ni dia punya milik ni. Ni. Botrek ni dia punya. Okay. Jadi kita akan buka guys. Sebelum saya buka, korang kena like video ni. Like, subscribe dan share. Okay. Aku buka. Ini gunting. Okay. Ni gunting. Kita buka daripada sini. Bawah ya. Banyak stiker dia ni. Ni kalau dia ni banyak stiker. Bila Beyblade dia banyak stiker. Ni kalau fake guys, dia punya stiker mana ada banyak macam ni. Bawah je ada. Kalau fake ada juga. Fake ada je. Sekejap. Ini susah sikit. Masuk dia. Masuk pun. Okay. Kita buka guys. Okay. Buka tu Bey. Kalau original ada Bey logo guys. Ni Bey logo. Tu. Slash Valkyrie punya gambar guys. Tu kan. Kalau beli original dapat ni. Okay. Dapat kotak. Kotak guys. Kosong. Kalau fake-nya, dia bagi macam ni je. Letak Beyblade dalam plastik. Lepas tu dia boleh letak launcher dah tu je. Kotak. Okay. Ni dia punya ni. Set dia. Set dia. Kalau kita buka. Dadah. Hitam. Ni dia punya stiker. Dengan dia punya manual. Okay, kita letak sini. Ni Beyblade dia. Kita buka Beyblade dia dulu. Kita buka. Kenapa dia letak hitam? Letaklah putih. Rasanya tu letak clear terus kemarin tu. Buka. Okay, buka sini. Apa dapat? Kita dapat blitz. Ni guys, blitz. Okay, ini besi blitz je. Warna merah. Wow. So, skru dia pun lain. Kalau yang fake ni, skru dia lain ni. Dia pakai skru biasa-biasa tak? Tu, besi dia dah nak ada bintang. Dapat bintang 4. Boleh macam. Dapat bintang 4 guys. Boleh tekan. Ni guys, nampak. Nak driver dia lain. Boleh tekan kan? Itu dah nak driver dia. Ni driver Achilles ni. Alah driver dia macam ni. Lepas tu skru dia macam ni, skru dia macam ni. Lain. Sangat lain. Besar ni layar dia.
Wow, bunyi lari. Wow, lagi cantik ni. Kalau kau rasa mana cantik? Daripada yang ni atau ini? Mestilah ini. Haha. Okey, kita buka sekejap. Kita unboxing, guys. Unboxing dia punya chip apa semua. Okay, buka tekan sini. Okey, guys. Ha, ni dia punya. Dia punya layer dia. Layer dia sini. Lepas tu dia punya chip. Chip Valkyrie. Chip slash. Chip slash. Layer slash. Dengan besi ni. Retsu. Ha, retsu masuk sini. Lepas tu so macam ni. Ha, okey. So, kunci balik. Okay guys, kita buka ni pula. Buka ni. Kita pasang stiker. Lepas tu kita lawan Beyblade ni. Kita touch. Kita test pula. Kita test. Ha, ni manual dia. Tak tepi ni stiker dia. Nah, okay, bagi ni. Okay. Kalau stiker original lagi okey. Lagi premium. Sebab dia punya tu masih macam susah cabut. Kalau ini ni dah hilang stiker dia, dah nak cabut stiker dia, guys. Ha, okay, kita buka beli dia yang satu dulu lah. Ha, tu mana ni satu? Cuci seluruh telur, okay, nombor satu ni lah. Letak dekat sini. Okay. Tengok driver dia dah pasang. Oh, sekejap. Oh, driver dia spring dah. Hai, duduk sama dah. Spring. Tapi ni pekat. Ni cair. Kita cabut besi sekejap. Okay, stiker lagi. Kami stiker nombor 2 pula. Okay. Dapat stiker lagi. Kita pasang daripada sini. Okay, begini guys. Okay. Mungkin ni button yang bawah. Tengok dek. Ah, ya, button yang bawah. Salah pasang part. Ah, sini. Nah, betul. Satu lagi. Satu lagi, guys. Satu lagi. Dah, wes deh. Tu, pergi pasang dulu. Mana dia? Pasang. Dadah. Okay, guys. Selamat. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Sudah. Salah ke mana ni? Betul. Salah. Tadi dah betul lah. Haiya. Kita sini dulu. Okay. Cabut. Nah, sini dulu. Ya, nah, ni baru betul ni sis. Orang lah macam pelik sangat. Tak ikut manual ni. Dia bagi manual dia lupa lah. Tengok blade lang, dia punya stiker blade ni langsung macam, oh, nak cepat dah. Cepat pasang blade dia. Mana boleh okay. Tunduk. Ah, hello. Okay. Anak guys. Macam ini. Pasang yang namanya macam atas je ni. Okay, cut. Okay, siap guys. Nah, ni dia punya tu. Slash dia. Oh, mana? Besi-besi dia. Besi. Nah, ni dia pasang besi. Lepas tu kita pasang ini kunci. Ganti ko. Okay. Nah, dah cantik. Warna dia. Okay. Sekarang kita masukkan dia. Dapat bintang 4. Ush, baru lagi keras. Okay guys, kita cuba spin guys. Kita cuba pusingkan dia. Okay, dekat stadium kita ni. Dekat sini dulu. Kita try dulu lah. Kita try dia. Pakai launcher yang dah agak patah namanya. Okay, kita sangkut sini. Okay. 3, 2, 1. Ayo. Kita try.
Okay, dia attack. Wah, tu kalau attack ni tu. Ah, ni sebab dia ada 17 ni. Nah, tu. Nah, okay. Macam ni dia punya. Attack dia. Okay. Sekarang kita cuba. Okay, kita pakai main blade lain. 3, 2, 1. Okay, dia lawan. Saya menang. Yes. Flash Valkyrie menang, guys. Okay, guys. Sampai video kali ni. Ha, ni dia punya Flash Valkyrie. Eh, kena. Ha, macam ni. Okay, Flash Valkyrie dia. Ha, ni dah pasang stiker. Dia lagi cantik lah. Lagi macor, kata. Lagi cantik. Ha, ni stiker dia. Okay, guys. Sampai jadi video kali ni. Jangan lupa like, comment dan share. Sampai jumpa di next video. Bye.